Encik, bengkaknya serius. Dari apa yang saya nampak, gigi anak Encik banyak yang rosak. Kebelakangan ni, apa perubahan yang Encik nampak? Saya nampak dia macam tak selesa, Doktor. Makan tak selera, tidur pun susah. Macam ni, Encik. Jangkitan kuman daripada gigi yang rosak tu sudah merebak ke bahagian muka yang lain. Kalau kita biarkan, boleh menyebabkan gangguan pernafasan. Jadi, lepas ni macam mana, Doktor? Anak puan akan ditahan di ward untuk rawatan selanjutnya. Kami akan melakukan rawatan pergigian menyeluruh di bawah visum. Assalamualaikum. Hai semua. Pernah tak anda ternampak situasi macam tadi berlaku dalam hidup anda? Muka kanan dia bengkak kan? Sebab caries botol susu. Caries botol susu tu ataupun early childhood caries, dia adalah gigi berlubang. Tapi berlaku pada kanak-kanak bawah umur 6 tahun. Faktor penyebab ECC. Penggunaan botol susu secara kerap dan berlanjutan. Sebenarnya susu formula dia dah ada kandungan gula yang agak tinggi tau. ECC juga boleh berlaku kalau kanak-kanak tu suka makan makanan yang manis dan melekit. Contohnya lah, makanan yang melekit adalah coklat, aiskrim, kek, gula-gula kapas. ECC berlaku juga kalau anak-anak kita ni kurang memberus gigi ataupun teknik pemberusan yang kurang tepat. Sisa makanan tu yang tertinggal, yang tak boleh dibersihkan tu, boleh juga menyebabkan gigi dia berlubang. Bagaimana cara nak mencegah ECC ni daripada berlaku? Hentikan penggunaan botol susu selewat-lewatnya umur 1.5 tahun dan galak-galak anak-anak anda untuk minum menggunakan cawan. Banyakkan pengambilan makanan yang sihat dan berkhasiat. Contohnya, anda boleh ikut piramid makanan ini. Berus gigi sekurang-kurangnya 2 kali sehari dengan menggunakan ubat gigi berfluorida sekurang-kurangnya 1000 ppm. Kita amat menyarankan penggunaan ubat gigi berfluorida kerana fluorida mampu mencegah gigi berlubang. Penggunaan ubat gigi pula mengikut kuantiti bersesuaian dengan umur. Untuk kanak-kanak di bawah umur 3 tahun, kita galakkan penggunaan ubat gigi sebesar sebutir beras. Maksudnya satu lapisan nipis saja. Manakala untuk kanak-kanak berusia 3 hingga 6 tahun pula, kita sarankan penggunaan ubat gigi sebesar saiz sebiji kacang pi. Untuk kanak-kanak yang berusia 7 tahun ke bawah, amatlah dinasihatkan supaya ibu bapa ataupun penjaga ni boleh memantau mereka memberus gigi. Lagi bagus, beruskanlah gigi untuk anak-anak. Sebab kita nak pastikan mulut anak anda tu bersih. Paling penting, sebelum tidur mulut kena bersih. Jadi, lepas berus gigi, tak boleh makan apa dah. Kena terus tidur. Faham? Melentur buluh, biarlah dari rebungnya. Anda mampu mengubahnya.